dan terus. Ya, itu soalan yang baik Pak, sebagai penutup. Saya nak beritahu begini ya, ahli parlimen ini dipilih oleh rakyat untuk kita membawa pelbagai permasalahan rakyat itu di dalam dewan yang paling tinggi dalam negara, iaitu Dewan Rakyat. Itu first, pertama yang kita kena pegang dahulu. Kalau tidak, dia jadi beginilah Pak ya. Saya ahli parlimen, saya boleh cakap dalam FB Live ya. Saya nak, kalau saya nak tanya menteri tentang beberapa isu, kalau tanya dalam FB, tak tahulah, mungkin dia dengar, mungkin dia tak dengar. Dia tidak ada kewajipan untuk menjelaskan. Macam program Pak Ali Cendol kan, saya bolehlah cakap dalam Cendol. Tapi adakah menteri-menteri yang saya nyatakan tadi akan datang dan menjelaskan? Kerana perkara-perkara ini bukan perkara yang kecil. Tadi kita dengar tadi ada orang bertanya tentang SOP, ada orang bertanya tentang peraturan, ada yang bertanya tentang vaksin, ada yang bertanya tentang laptop, ada yang bertanya tentang PDPR, pendidikan. Sehingga kan, saya bayangkan dengan segala kemegahan Menteri Kanan Pendidikan mengumumkan prestasi STM itu lebih baik, ada tangan profesor yang mempertikaikan, macam mana boleh jadi lebih baik? Jadi pada saya, ini perkara yang serius kerana ia telah pun membabitkan integriti sistem itu sendiri. Dalam pendidikan tadi, sistem pendidikan itu sendiri. Mereka pertikai. Kerana seolah-olah ini, seolah-olah ada unsur-unsur keraguan. Mungkin cover-up, merendahkan markah, kita tak tahu. Ini yang dibawa oleh ahli cilik pandai di universiti. Jadi, isu-isu ini Pak Ya, mana saya nak bawa? Dari ahli parlimen. Saya bawa kepada orang rakyat. Saya tanya. Dan menteri, di mana menteri, mereka tidak boleh bohong dalam parlimen. Karena kalau mereka bohong dalam parlimen, mereka boleh dibawa ke jawatan kuasa. Disiplin. Jadi ini perkara-perkara yang pada saya berkait tentang kepentingan negara dan juga kebajikan rakyat. Dan saya perlu jelaskan, bukan sekadar Dewan Rakyat saja tahu ditutup. Dewan-dewan undangan negeri juga digantung, ditutup. Ya, ditutup. Jadi bagaimana pula permasalahan negeri, rakyat di negeri itu nak dibawa? Okeylah, kita ada macam kerajaan negeri Selangor, Kerajaan Negeri Sembilan, Kerajaan Negeri Pulau Pinang yang umumkan berbagai package untuk membantu rakyat dalam ketika lockdown. Kita tengok misalnya dalam konteks digitalization, Selangor ada platform Selangor, ada Selangor e-Bazaar, dan saya baca yang dibentangkan oleh Menteri Besar Selangor, program ini semua mencecah transaksi dia lebih 1.4 bilion ringgit. Itu ada inisiatif daripada kerajaan negeri. Negeri Perak, saya ada panggil juga melalui Dewan dia untuk berbincang di Johor. Tapi negeri-negeri yang lain, apabila digantung Dewan, maknanya dia kesan sampai ke bawah. Ahli ADUN, ahli Dewan Undangan ini di peringkat bawah pun, mereka pun tak ada saluran untuk bawa pelbagai isu dan yang menuntut penyelesaian. Terutamanya berkaitan dengan kes COVID. Jadi pada saya, Pak Ya, cukuplah. Kita dah tengok, buat begini, result dia bagaimana, keputusan dia bagaimana. Ya, kita buat mengumumkan darurat dengan harapan angka COVID menurun, meningkat. Kita kata parlimen itu mesti ditutup dengan harapan orang tak datang parlimen, sampai saya ingat saya sekarang mungkin parlimen dah naik lalang dah kan, tak ada orang jaga. Ada gambar-gambar yang dibuat kan. Ada pula yang karikatur ini. Jadi lelong macam-macam lah kan. Kita kata dengan tutup parlimen, kes mungkin menurun. Now buka lah balik.